Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya, Imi Sofi Ahmad. Malam ini, dan biasanya kita bersiaran Waalaikumsalam, hari Jumaat, Sabtu dan Ahad, jam 11 malam. Dan insyaAllah, semoga rancangan ini akan menjadi penutup kita pada malam ini sebelum kita baca surah Al-Mulk, sebelum kita melelapkan mata. Dan insyaAllah, semoga kita dapat muhasabah apa yang kita telah lakukan seharian, sepanjang hari. Bermula daripada bangun tidur, sehinggalah kita ingin melelapkan mata. InsyaAllah, semoga esok adalah lebih baik daripada hari ini. Para penonton hari ini kita nak cerita berkenaan dengan satu tajuk yang sebenarnya sinonim dengan diri kita mengapa berat nak buat ibadah dan yang paling paling, paling, uh, kata dekat sekali dengan sekarang ni eh, malam ni kan, bila kita nak tidur kan macam ni lah, mengapa susah? Oh susahlah kita nak baca al-Muq, susahlah kita nak bangun bangunan kiamulal dan insyaAllah yang akan bersama dengan kita pada malam ini iaitu Al-Fadhil Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi Zahlan, Pengerusi Pertubuhan Akademi Albayan. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Alhamdulillah. Ustaz, saban hari, saban waktu kita duduk dengar bila orang cakap berkenaan dengan uh, indahnya Qiyamul Lail, bangunlah di persetiga ma sepertiga malam, malam. Seper, <laughs> sepertiga malam. Kan kita pun nak bangun. Kita pun dah bertekad ni malam nak tidur awal, nak bangun. Tapi terjaga, bukan tak terjaga. Hmm. Malah pula nak bangun kan. Nantilah. Ataupun um, entahlah, tak ada rasa nak bingkas bangun. Uh, mengambil wuduk dan bersujud pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa masalah yang perlu kita cek Bukan kita tak tahu, kita tahu. Betul. Tapi kita tak buat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah pertamanya kita memanjatkan segala puji dan syukur kepada Allah dengan keizinan kerahmatannya. Terima kasih kepada Amy, ibu-ibu, ayah-ayah, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Semoga malam ini menjadi malam yang terbaik. Kita berazam untuk kita terus meningkatkan keimanan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu persoalan yang sangat bagus sangat baik. Disebabkan apa? Disebab itulah manusia. Manusia ini penuh dengan kealpaan, penuh dengan sifat malas. Sehingga kan Hanzalah satu hari, dia bertanyakan kepada Nabi SAW, ada kalanya imannya meningkat. Ada kalanya imannya menurun. Kalau bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dia akan rasa imannya dipenuhi dengan keimanan, rasa keimanan tu mantap. Tapi bila dia balik rumah berjumpa dengan ahli keluarga, dia rasakan imannya menurun. Maka apa kata Nabi? Nabi tak kata ah, iman awak lemah. Maknanya awak ni iman awak tak sempurna. Tidak. Tapi Nabi kata sa'ah sa'ah. Maksudnya ada waktu kita iman tinggi. Ada waktu iman kita rendah. Ada waktu kita rasa kita semangat untuk nak berkiam mulai. Ada waktu kita rasa malas. Semuanya disebabkan apa? Ada satu makhluk yang dinamakan syaitan. Syaitan inilah dengan sifat manusia dan dicampur pula dengan hasutan. Di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Musnad Abi Ya'la kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitan wadi' khartumu ala qalbi ibni Adam. Sesungguhnya syaitan ini dia meletakkan muncungnya di dada anak Adam. Dan Nabi sebut kaedah dia kalau dia letakkan muncung, dia bisikkan kepada kita, dia suruh kita buat benda-benda yang tak elok ataupun jadi malas dalam nak melakukan ibadah, maka Nabi sebut satu kaedah. Nabi kata iza zakarallah. Kalau kamu ingat Allah khannas maka dia akan lari. Hmm. Dia akan lari tinggalkan kita, dia akan dicelakakan. Wa iza nasi Allah, tapi kalau kamu lupa Allah, iltaqam qalbah, dia akan menguasai kamu. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, ni kita contoh kita sebut dalam orang yang nak bangun solat malam. Hmm. Ya, betul. Uh, kita sebelum daripada kita nak tidur sebenarnya ada amalan-amalan yang boleh kita lakukan. Uh, antaranya uh, ulama sebut pentingnya uh, qailulah itu maknanya tidur seketika sebentar uh, waktunya sebelum daripada zuhur ataupun selepas daripada zuhur sebentar sebab apa sebab uh, dalam kajian barat dia kaji rupanya tidur sebentar kita bantainya sejam dah tidur sebentar ni kadang lima minit je ha, dia duduk tidur oh, cepat power nap ah ada power nap itu yang di, istilah yang digunakan maknanya dia bagi charge untuk apa untuk malam jadi rupanya apa yang disebutkan oleh para alim ulama' itu sebenarnya kita tak buat. Dan uh, bila kita tak buat, kita akan rasa letih. Itu satu dah. Kemudian yang kedua, bila kita nak tidur, kita tinggalkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Sebab tu ada dinamakan sunnah al-Mahjurah, sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Contoh beruduk, contohnya uh, baca tiga kul, baca akhir uh, surah al-Baqarah. Kita kadang-kadang, oh, ustaz panjang nak buat. Nak lena-lena. Ah, nak lena ustaz, kunci jamnya lah ustaz. <laughs> Jadi kadang-kadang kita yang tinggalkan amalan tu Bila bila tinggal Kemudian kita tak ada Kita tidak ada niat Ya Allah Kita kena niat Bangkitkanlah aku Ya Allah Bantulah aku Ya Allah Untuk aku bangun pagi hmm. Kemudian bila Allah bangkitkan kita Kita yang pilih tarik lagi selimut Allah 5 minit lagi lah 5 minit tu yang dia jadi telajak Itu yang jadi tak bangun uh, Sebab apa? Sebab uh, Yang pertama Dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imamul Bukhari Bila kita tidur ni Syaitan akan ikat kita dengan tiga ikatan. Maka dia akan terungkai seperti mana dalam hadis yang yang disebutkan. Terungkai bila kita bangun, sebut Allah. Ni bangun-bangun, whatsapp dulu. Oh ada ada apa-apa yang ni. Jadi macam mana nak terungkai? Yang kedua, bila kita dah bangun, ingat Allah, pergi beruduk. Maka terungkai yang kedua. Kemudian bila kita dah beruduk, kita tunaikan solat. Terungkailah ikatan yang ketiga. Sebab tu bila kita dapat buat apa yang nabi sebut sebab ni hadis bukhari kita dapat buat hari tu kita akan jadi orang yang luar biasa semangatnya lebih dan nabi pernah ajarkan kan banyak zikir nabi ajarkan kepada uh, ali dengan uh, isterinya uh, fatimah bagaimana zikir subhanallah walhamdulillah allahu akbar kita tahu tapi kita I tak kan buat kan? dahlah kata ustaz saya nak bangun tu pun nak bukan nak kata nak bangun nak zikir tu pun malas jadi orang yang malas ni dia tak ada apa ubat dah. Kalau yang tu pun malas, maknanya macam yang kita sebutkan. Kalau dia tak boleh solat dalam keadaan berdiri, dia boleh duduk. Tak boleh duduk, dia boleh baring. Itu nampak. Tak boleh baring dalam keadaan dia menggunakan mata. Tak boleh mata, guna hati. Hati pun tak boleh itu meninggal. Inna lillahi wa inna Jadi sebab tu kita kena sentiasa minta bantuan daripada Allah. Semoga Allah Mudahkan dan Allah senangkan urusan kita. Itu maksudnya kalau malas memang tak ada ubahlah. Maknanya malas kena lah menjadikan rajin. Betul. Dan juga eh kadang-kadang kalau kita tengok eh sebenarnya dia bukan dia ada beza tak Ustaz yang kita tak nak buat Betul. dan juga kita nak buat tapi kita bertangguh. Rasa macam berat nak, nak baca Quran sehari sekali pun susah. Nak semayang subuh awal waktu pun susah nak bangun. Ya Allah, dia bukan tak nak buat Ustaz. Tapi dia bertangguh-tangguh mencuri masa. Para penonton, kita nantikan jawapannya selepas kita berehat seketika. Para penonton, rasa berat nak buat ibadah kata Imam Ibn Al-Qayyim jika belakang telah berat memikul dosa-dosa maka hati akan terhalang untuk menuju Allah anggota badan juga akan terhalang untuk bangkit melaksanakan ketaatan kepadanya jadi ustaz balik pada soalan kita tadi rasa bertangguh dia bukan tak nak tahu dia bertangguh ya Allah nak baca Al Quran sehari Allah esoklah ha, Lepas patu nak sembahyang dah masuk waktu nantilah nanti saat nak habis waktu tu waktu tu memang yang terpaling laju <laughs> sekali. Baik, uh, terima kasih kepada Amy, sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah. Saya suka apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim. Sebab Imam Ibn Qayyim ni dia ada kitab-kitab yang menyentuh tentang hati. Dan antara sebab kadang-kadang kita salahkan ialah kita tak buat zikir. Sedangkan zikir tu pun kita malas. Hmm. Zikir tu nak zikir untuk bangun malam. Dia ada kaedah. Kita nak bangun malam, ulama sebut kena zikir. Okay. Masalahnya ustaz jangan kata bangun malam zikir ni pun saya dah malas. Jadi sebenarnya apa yang disebut oleh Imam Ibn Qayyim tu bertepatan di masalah hati. Sebab apa? Sebab bila Allah sayang kita, Allah cinta kita, Allah akan dekatkan dia hamba-Nya itu dengan dia. Dan mungkin kita kena semak hati kita. Allah sebut dalam Quran fi qulubihim marad. Allah kata di dalam hati mereka ni ada penyakit fazadahumullahu marada maka Allah akan tambah penyakit bila hati kita ni ditambah tambah tambah titik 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 hitam ni maka gelap hati fa kaifa dan bagaimana sayanzilus minas sama dan bagaimana akan diturunkan di atas langit hidayah min Allah dan hidayah daripada Allah macam mana Allah nak bagi hidayah Allah nak bagi nak bagi petunjuk sedangkan hati kita ni tak dapat menerima hidayah Allah sebab gelapnya hati dan tidak dibersihkan dan disucikan sebab tu sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila Amy sebut uh, mengenai ialah macam uh, tadi apa bertangguh-tangguh uh, bertangguh uh, Ibnu Umar dia pernah menyebut dia kata iza amsaita fala tantazis sabah. Dia kata kalau kamu duduk berada di petang jangan kamu tunggu esok hari pagi. Hmm. Wa iza asbahta fala tantazir al-masa. Kalau kamu duduk di pagi hari jangan tunggu sampai masak wa khud min sihatika limaradhika kamu kena rasakan bahawa ambillah pada waktu sihat sebelum waktu sakit jadi kalau kamu tangguh maknanya ah petang nantilah saya buat kejap lagi lah contoh zuhur kejap lagi lah kejap lagi kejap lagi saya buat nak dekat asar baru semayang dan kita dah tahu itu adalah sifat solat munafik kan itu sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala tertangguh dan suka menangguhkan ini disebabkan apa Amy? Sahabat-sahabat, disebabkan dia tak rasa kepentingan itu penting. Saya bagi satu contoh. Kalaulah hari ini seorang raja jemput kita. Dia kata kena datang tepat pada waktunya. Kita jangan kata tepat waktu. Sebelum daripada waktu kita dah sampai. Tunggu ni. Tengok 3-4 kali. Jangan kata 30 kali kita tengok. Kopiah sengit tak sengit. Tudung awning, Tudung. awning tu on point ke tak on point kan. Make up nampak uh, sekata tak sekata kan. Siap bau mulut lagi. Sebab apa? Sebab kita rasa benda tu penting. Tapi kita nak berjumpa dengan Allah. Kita nak berhadapan dengan Allah. Kita yang akan kembali raja sekeliling raja. Kita tak rasa kepentingan. Sebab itu benarkah kita sebut kita sayang Allah. Kita cinta Allah. Adakah benar percintaan itu ataupun percintaan kita tidak dibalas sebab kita sebut ya Allah aku sayang kau aku cinta engkau ya Rasulullah tapi adakah Allah menyahut Allah menyambut cinta kita berdasarkan dalil qul in kuntum tuhibbunallah kalau benar kamu mencintai Allah fattabiuni ikut baginda Rasulullah dalam tafsir Imam Ibnu Katsir dia sebut wa qala al hukama telah berkata para cerdik pandai laisa syan an tuhib bukan menjadi satu urusan kamu mencintai seseorang tetapi yang menjadi persoalan adakah Allah Rasul tu cinta pada kita. Yeah. Itu persoalan dia. Mudah kita ungkapkan cinta tapi sebenarnya adakah pemilik orang kata pemilik uh, langit dan bumi ini mencintai kita. Sebab tu kalau kita suka tangguh-tangguh maka jangan kita hari ini sangkakan yang kita doa Allah akan mustajabkan terus. Kalau perangai kita suka tertangguh kita punya doa kita punya apa saja yang Allah nak berikan juga tertangguh hasil daripada sifat tangguh-tangguh kita itu tadi. Muhammad dan inilah juga sebenarnya apa yang bermain di fikiran ni. Apakah ada kaitan bila kadang-kadang kita bila kita tengok eh apa yang Allah minta kita lambat-lambatkan apa yang Allah uh, arahkan kita lengah-lengahkan tapi saat kita minta kepada Allah kita nak ya Allah segerakanlah segerakan. urusanku ya Allah tolong permudahkan jawablah jawapanku ini ya Allah sekarang jawablah soal persoalanku ini ha ya Allah oh, betul ya, sebab tu Amy kadang-kadang itulah manusia sifat manusia ni dia terburu-buru dia nak sekarang ini ya Allah kalau aku minta sekarang ni rezeki kau bagi rezeki sekarang jangan tangguh tapi bila amalan kita Allah minta kepada kita Udo'u ni, astajik. kau doa, aku nak perkenankan sekarang ni. Tapi kita, doa nanti tapi perkenankan dulu. Kita macam tu. Sebab tu, uh, diajarkan kepada kita uh, sebenarnya banyak doa, banyak amalan. Cuma sifat manusia itu. Dan akhirnya kita akan rasa menyesal. Sifat penyesalan inilah yang berlaku kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Dan sifat penyesalan inilah berlaku kepada golongan munafik disebabkan hasil daripada mereka ini mengikut hawa nafsu. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah disebut di dalam Arba'in Nawawi menyebutkan la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitubi. Tidak dikira beriman seseorang kamu sehingga kan hawa nafsunya mengikut apa yang telah diturunkan oleh Allah dan Rasul. Semua so, maknanya bergantung juga kepada apa yang kita mahukan Betul. itulah ya Allah. Kabulkan Allah berikan. Allah. Ana 'anda zanni 'abdi bi wa ma'hu idha lakani. kita adalah uh, seperti mana sangkaan kita Betul. dan insya-Allah. Dan para penonton dan juga ustaz kalau kita tengok eh, berkenaan dengan ibadah ini ibadah ini sebenarnya satu tuntutan. Betul. Tapi kita tidak melihat dia sebagai satu tuntutan yang menuntut kita. Sedangkan duniawi kerja okey on time <laughs> kena buat kerja. Tapi ibadah kita lambat-lambatkan, kita tangguh-tangguhkan. Jadi bagaimana untuk meletakkan sebenarnya ibadah ini adalah prioriti dalam hidup kita. Malam ni Ustaz, sebelum kita melelapkan mata, kita nak semua daripada kita mengetahui bahawa ibadah ini adalah yang pertama. Walau apa, mungkin banyaklah skop ibadah ni kan. Tetapi dalam apa yang juga kita lakukan, kita mesti ingat yang kita lakukan ini adalah ibadah. Jadi macam mana kita nak meletakkan ibadah ini sebagai satu tonggak yang utama dalam kehidupan kita berbanding perkara-perkara lain yang barangkali kita buat mungkin tak membawa ibadah. Ada perkara yang kita buat membawa kepada ibadah. Kita berehat seketika kembali selepas ini. para penonton, semoga lelah kita ini menjadi ibadah. Semoga lelah kita membawa ke jannah. Jadi bagaimana untuk kita nak menjadikan kehidupan kita ni seluruhnya adalah ibadah. Sahabat-sahabat yang -sahabat dirahmati oleh ya Allah Subhanahu Wa Taala, tadi Amy ada tangguhkan kepada kita ialah kepentingan, prioriti itu. Kita meletakkan satu perkara yang lebih penting. Sebab itu dalam banyak hadis disebutkan mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir. Dalam rukun iman ada enam. Ialah kita percaya pada Allah, uh, Rasul, Malaikat, Quran, Qadak dan Qadar, hari kiamat ni ada enam. Tetapi kenapa Nabi ataupun dalam Quran disebutkan mangkana yu'minu billah wal yaumul akhir. Kenapa tak mangkana yukminal wal rasul, mangkana yukminal wal kutub. Iaitu siapa yang beriman kepada Allah dan uh, malaikat dan sebab apa hari kiamat? Sebab bila kita sebut tentang Allah iaitu satu benda ataupun Uh, satu zat yang kita tak nampak Allah ni kita tak nampak Tapi kita, bagi orang beriman Dia merasai kehebatan Dengan nama-nama Allah uh, Kalau Rasul kita dah Ada dah bukti Kitab ada bukti malaikat memang uh, t -t dibuktikan uh, Kemudian qad Qadar dan Qadar ni kita tahu Cuma yang dua inilah yang paling besar Apa dia? Uh, iaitu Allah dan hari kiamat Hari kiamat ni maksudnya Kalau kita meletakkan akhirat melebihi daripada segala-galanya kita akan selamat. Sebab tu ulama menyebutkan kalau sekiranya kamu memegang dunia di hati kamu, akhirat di tangan kamu, maka kamu akan melepaskan akhirat. Tetapi kalau kamu genggam akhirat di hati kamu, dunia akan mengikutimu. Sebab apa? Sebab akhirat segala-galanya. Sebab kehidupan kita adalah kehidupan akhirat. Kita akan pergi ke sana. Kalau kerja hari ini, Ya kita boleh kerja, kita dapat gaji, kita boleh berseronok Berapa keseronokan yang kita dapat? Kita tidur hotel contohnya hmm. Dah habis, akan habis. Habis, habis Check in, check out ya. Dua hari, tiga, katalah sebulan Lepas tu keluar Tetapi kalau kita rasa kepentingan kita masuk syurga Allah tak pernah keluarkan kita daripada syurga ke tempat lain Allah tak pernah sebab tahu dah Duduk dalam syurga Dia akan forever abadah selama-lamanya sebab tu uh, Amy, kita kena doa. Kita minta kepada Allah. Ada satu doa yang dikeluarkan oleh Abu Daud. Apa dia doa dia? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya kita minta ya Allah, aku berlindung daripada engkau daripada sifat apa ni? Sifat antara kedukaan dan kesedihan. Kalau kita ada rasa duka, rasa sedih, doa dengan doa ni. Nabi ajarkan. Dan kita minta daripada Allah supaya kita ni dilindung daripada sifat lemah dan malas. ...lemah ni kadang-kadang kita rasa lemah... ...nak solat lemah... ...rasa malas Ya Allah berat... ...rasa macam diikat ni... ...tak ada orang ikat pun... ...tapi kadang-kadang kita ikatlah... ...ikatlah duduklah... ...tak nak... ...sebab apa? Sebab kita rasa kepentingan tu tadi tak ada... ...dan bila kita doa... ...Allah tahu kita ni anas... ...manusia yang sangat lemah... ...sebab Allah cerita dalam Quran... ...Allah ni... ...Allah menciptakan kita ni dalam keadaan lemah... ...jadi kita mohon daripada yang maha hebat... ...yang maha kata Ya Allah... ...aku ni tak mampu Ya Allah... Jadi kau mampu kan Cuba ibu-ibu ayah-ayah Hafal doa ni Tolong uh, baca doa ni Jangan tinggal selepas daripada solat Tengok perubahannya Tengok perubah, uh, perbezaan dia InsyaAllah kita akan dapat satu semangat Yang kita pun tak tahu datang daripada mana Nak semayang uh, Nak puasa Nak melakukan amal ibadah Nak buat, sampaikan kebaikan benda-benda yang tak nak ni Allah hijabkan benda-benda yang tak tak Allah tak redha ni Allah hijabkan kita tak nak kita rasa jijik dengan maksiat-maksiat ni sebab apa sebab Allah dah pelihara kita dalam satu hadis ihfazillahu yahfazka kamu jaga Allah Allah jaga kamu Allah dan ustaz sebagai penutup kepada perbincangan kita pada malam ini kalau dapat ustaz bawakan kepada kita doa yang untuk kita lafazkan untuk kita titipkan saban hari supaya Allah menjaga kita supaya Allah menghilangkan ni dosa-dosa yang membelenggu yang menyebabkan kita malas untuk beribadah kepada Allah dan pastinya kita kena doa lah kan Betul. kalau Ustaz ajak kat kita kita pun tak buat apa tak guna juga lah silakan Ustaz Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ya Allah, Ya Tuhan kami kami menadah tangan padamu Ya Allah Sesungguhnya keesaan itu keesaanmu Ya Allah Kerahmatan, kasih sayang, pengampunan Belas kasihan hanya datangnya dari daripada engkau. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami menadah tangan pada malam yang penuh dengan kebahagiaan ini, ya Allah. Malam yang penuh dengan kenikmatan, ya Allah. Kami syukur atas nikmat-nikmatmu, ya Allah. Maka dengan keampunan engkau, ya Allah. Ampun dosa kami, ampun dosa kedua ibu bapa kami. Rahmatilah mereka seperti mana mereka merahmati kami sewaktu kami kecil. Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung kepada engkau dari kedukaan dan kesedihan, Ya Allah. Kami berlindung kepada engkau, Ya Allah, dari sifat lemah dan malas. Kami berlindung kepada engkau, Ya Allah, daripada sifat pengecut dan bakhil. Kami berlindung kepada engkau, Ya Allah, daripada segala beban hutang yang dihimpit, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, terimalah amal ibadat kami, Ya Allah. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Allah. Matikanlah kami dalam kebaikan, janganlah kau matikan kami dalam keburukan, Ya Allah belas kasihanilah kami ya Allah pandanglah kami ya Allah rahmatilah kami ya Allah walaupun kami banyak melakukan dosa ya Allah sesungguhnya keampunanmu itu sangat luas lagi hebat ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin para penonton bila kita rasa berat untuk kita berbuat ibadah ingatlah betapa beratnya dosa yang kita pikul. Jika kita bertangguh-tangguh dalam melakukan ibadah, ingatlah Allah tidak pernah bertangguh dalam memberi jawapan kepada hambanya. Mungkin lambat, mungkin cepat. Tapi Allah tahu apa yang kita perlu, bukan apa yang kita mahu. Para penonton, ingatlah di saat Allah menjadikan kita sebagai hambanya adalah kerana untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika kita tidak beribadah kepada Allah, apalah makna kita sebagai seorang hamba? Di akhir malam-malam ini insya-Allah, semoga Allah ampunkan dosa kita, semoga kita bangun menjadi hamba Allah yang tidak tidak leka untuk beribadah kepada Allah. Maafkan diri, maafkan semua. Jika kita berjumpa lagi, terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Nur Hadi. Insya-Allah Sekarang kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tian siat nanti membawa dosa uh. yang mem